Hi guys, Assalamualaikum semua. Okay, hari ni untuk late lunch Ina nak masak ikan siakap steam limau. So ini adalah bahan-bahannya. Stay tuned guys. Taburkan sedikit garam dan lumurkan. Okay, kita masukkan halia, serai, dan kita perahkan limau. Dan kita kukuskan selama 10 ke 15 minit. Lada besar merah, cili padi. Kalau nak pedas boleh tak banyak, kalau tak suka pedas kurangkan. Dan bawang putih, cube pati ayam, gula melaka, masukkan sos ikan, perahkan limau nipis, sedikit garam manis, dan kita taburkan daun sup, dan kita kukuskan lagi 10-15 minit. Ikan siakap steam limau is done.